hampir 400 pelajar sekolah berasrama positif COVID-19 di 4 negeri. Assalamualaikum dan salam sejahtera saudara. Anda bersama saya Nur Alis Adil Akbar untuk laporan berita tengah malam. Saudara, hampir 400 pelajar sekolah berasrama di 4 negeri dikesan positif COVID-19. Ia melibatkan 4 sekolah di Kedah, 2 di Melaka, sebuah di Kelantan dan sebuah di Ibu Negara. Di Kedah, 98 pelajar Maktab Mahmud Pendang yang positif COVID-19 kini berada di PKRC Dewan Wawasan Jitra dan sebahagiannya di asrama maktab berkenaan. Manakala 3 lagi kluster pendidikan turut dikenalpasti, iaitu kluster Dah Jalan Merbau melibatkan 52 pelajar Kolej Mara Kuala Nerang, Padang Terap, kluster Dah Teluk Teduri melibatkan 39 pelajar MRSM Baling dan kluster Dah Jalan Pantai melibatkan 33 pelajar SMK Kuala Muda. Di Melaka, Exco Kesihatan dan Anti Dadah Negeri, Dr. Muhammad Akmal Saleh memaklumkan 87 pelajar dua buah kolej vokasional disahkan positif COVID-19 yang melibatkan kluster Jalan Tun Telani di Kolej Vokasional Melaka Tengah dengan 76 kes. Manakala kluster Jalan Kemendo Jasin di Kolej Vokasional Datuk Seri Abu Zahar Isnin dengan 11 kes. Susulan itu, Kolej Vokasional Melaka Tengah diarah tutup sehingga Jumaat ini. Manakala Kolej Vokasional Datuk Seri Abu Zahar Isnin akan ditutup sekiranya berlaku pertambahan kes. Di Kota Baru, Kelantan, 29 lagi kes positif COVID-19 dikesan membabitkan pelajar perempuan Sekolah Menengah Kebangsaan Agama SMKA Naim Lilbanat, Kota Baru. Menurut Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri, Dato' Dr. Zain Hussein, yang menjadikan keseluruhan kes kini sebanyak 73. Katanya kluster Embi Teliput membabitkan pelajar asrama sekolah berkenaan di Kota Baru dan Jeli. Setakat ini hanya 2 daerah dikesan terbabit dengan kluster itu dan ianya dapat dikawal. Sebuah sekolah asrama harian di Kuala Lumpur diarahkan tutup 7 hari berikutan beberapa kes COVID-19 dikesan dalam kalangan pelajar. Susulan itu, Pejabat Kesihatan Daerah Lembah Pantai telah mengarahkan penutupan kelas bermula 17 hingga 23 Januari. Lagi, kegiatan menjual sijil digital vaksin tidak sah dikesan. Kali ini, 3 pekerja klinik swasta ditahan dalam serbuan di sebuah klinik di Johor Bahru, Johor. Turut ditahan 5 pembeli sijil palsu berkenaan dengan kesemua suspek berusia 24 tahun hingga 42 tahun. Ketua Polis Johor, Datuk Kamarul Zaman Mamat memaklumkan sindiket yang hampir sebulan beroperasi menawarkan harga RM350 hingga RM650 bagi satu vaksin tanpa suntikan sebelum mengeluarkan sijil digital palsu. Dengan mewawarkan kepada sesiapa yang tak ingin, kebanyakannya mereka yang tidak ingin mengambil vaksin. Jadi itulah ada sasaran daripada sindiket ini adalah mencari mereka yang tak ingin mengambil vaksin tapi hendak sijil vaksin untuk digunakan sebagai seperti orang yang telah divaksin. Dan ini adalah amat berbahaya. 30 individu lain dari Pahang, Terengganu, Sabah, Selangor dan Pulau Pinang dipercayai pembeli turut dikesan dan diminta tampil membantu siasatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan dan Seksyen 511 serta Seksyen 229 Kurungan D Akta Pencegahan dan Kawalan Penyakit Berjangkit 1988.
Sementara itu, di Kedah, penjualan sijil vaksin palsu didapati mempunyai rangkaian kes sama di Terengganu yang dilaporkan baru-baru ini. Oh, masih dalam siasatan. Di mana tu? Babek kereta ke apa, Tok? Yes, tapi tak boleh nak. Nak nilah sebab dalam masih dalam siasatan. Siasatan tu pihak daerah mana? Polis. Mungkin ada link lah. Okey. ...41.8% individu dewasa telah menerima dos penggalak vaksin COVID-19 setakat semalam. Kesediaan rakyat Malaysia mengambil dos penggalak berupaya mengurangkan risiko jangkitan serta kadar hospitalisasi. Laporan Sazwani Samsu. Tipulah kalau tak rindu. Untuk jumpa sesaudara, sepupu, untuk pergi kampung. Mungkin kita dapat raya tahun ini. Tahun ini, dengan suntikan dos penggalak sebagai pelindungan diri, mampu merealisasikan sambutan Aidilfitri yang lebih selamat dalam norma baharu. Dos pertama dan dos kedua yang kita ambil itu kebarangkalian untuk dia mula berkurang efektif akan terjadi. Jadi dos penggalak merupakan salah satu usaha kita lah untuk meningkatkan perlindungan terhadap varian baru COVID-19 ini. Kita mahu dapatkan perlindungan itu sebelum seperti yang DJ sebutlah, sebelum Aidilfitri, kerana di waktu kerayaan ini kita lihat ramai penduduk Malaysia yang berkumpul. Jadi itu adalah satu risiko di waktu pandemik. Jadi kalau kita pastikan semua sudah dapat dos penggalak, kita boleh mengurangkan kesan daripada perkumpulan ini. Kajian juga telah menangkis tanggapan mengenai spekulasi vaksin campuran. Banyak kajian seperti yang telah diumumkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia, di mana kedua-dua pemberian vaksin sama ada homologus, iaitu vaksin primary dan booster adalah sama, ataupun heterologus, di mana vaksin primary series ataupun booster adalah berbeza, adalah selamat, berkesan dan perlu diambil oleh warga Malaysia. Kita juga sedar yang kita perlu berusaha lebih dalam menangani COVID-19 dengan timbulnya varian baru, dan kita tak boleh setakat duduk dan tunggu. Jadi bangun, pergi ambil dos penggalak anda, cek MySejahtera, dan itu adalah usaha kita ke arah kemenangan dalam memerangi COVID-19. Melihat kepada situasi semasa varian COVID-19, penerima dos penggalak kekal optimis untuk terus melindungi diri dan komuniti. Kalau benda ini untuk kebaikan kita, apa salahnya kan? Sebab kalau sakit tu ada cara kita cegah, kita cubalah. Semua orang yang ambil pun tak ada masalah. Family saya pun okey, and everyone yang keliling saya pun tak ada masalah pun dengan penggalak ni. Mungkin semua orang akan teringin nak balik macam dulu. InsyaAllah kalau kita semua berjaya menangani COVID-19 ni, InsyaAllah kita kembali seperti dulu. Mungkin terlalu awal untuk kita berbicara mengenai sambutan Hari Raya Aidilfitri. Namun sekitar 4 bulan lagi umat Islam akan meraihkannya. Persoalannya sekarang, adakah kita berpeluang menambutnya seperti 3 tahun sebelum pandemik melanda? Semuanya terletak di tangan anda. Sazwani Samsu, Berita RTM. Pengguna leborai perlu diberi pilihan sama ada menggunakan identifikasi frekuensi radio RFID, kad touch and go atau smart tag bagi pembayaran tol. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, saranan itu dibuat hasil perbincangan mesyuarat kabinet hari ini. Cadangan itu bagus, tetapi dari segi pengguna, mereka mesti diberikan option ataupun pilihan. Sama ada nak guna RFID ataupun nak guna touch and go dan ataupun smart tag. Yang pertama. Yang keduanya dari segi lorong tol tu. Jangan semua RFID lah kalau kita beri pilihan. Jadi kalau ada 10 lorong, mungkin beberapa lorong untuk RFID, the rest masih lagi untuk touch and go dan juga smart tag.
Jelas Datuk Seri Ismail Sabri lagi, pilot projek penggunaan RFID akan mengambil masa beberapa bulan. Malah pengguna yang akan membuat pilihan. Susulan itu, Kementerian Kerja Raya diminta berbincang bersama semua syarikat konsesi berkenaan perkara tersebut. Dalam perkembangan lain, Perdana Menteri mengumumkan Dasar Agri Komoditi Negara DAKN 2021-2030 bakal dilancarkan. Ia bagi menggantikan Dasar Komoditi Negara DKN 2011-2020. Dasar yang akan memayungi pembangunan agrokomoditi negara adalah penting agar sektor ini terus berdaya saing dan kekal terpelihara sepanjang jalan. Ini selaras dengan norma baru dan peningkatan penggunaan digital pasca COVID-19. Beliau berkata demikian dalam ucap tamanya semasa Majlis Pelancaran Jelajah Agri Komoditi Keluarga Malaysia DAKN 2021-2030 akan digunakan sebagai rujukan kepada industri komoditi negara dalam aspek alam sekitar, sosial dan tadbir urus serta ke arah mencapai agenda pembangunan mampan 2030. Malaysia telah melengkapkan proses ratifikasi dokumen Perkongsian Ekonomi Komprehensif Serantau RCEP dan bersedia untuk implementasi menjelang 18 Mac depan. Perdana Menteri berharap perniagaan Amerika Syarikat akan memanfaatkan peluang pelaburan yang luas daripada RCEP. Instrumen ratifikasi telah dihantar kepada Sekretariat ASEAN di Jakarta. Perkara itu dimaklumkan menerusi ucap tama pada mesyuarat bersama US-ASEAN Business Council USABC dibaca Menteri Perdagangan Antarabangsa Industri Datuk Seri Muhammad Azmin Ali. RCEP bertujuan meningkatkan integrasi ekonomi Asia Timur termasuk India dengan nilai keseluruhan KDNK mencecah 17 trilion Amerika serta populasi 3 bilion penduduk. Skop perjanjian meliputi perdagangan barangan, perkhidmatan pelaburan, kerjasama ekonomi dan teknikal, harta intelek dan dasar persaingan selain penyelesaian pertikaian. RCEP diumumkan hasil mesyuarat melibatkan 16 ketua negara di Phnom Penh, Kemboja pada November 2012. Sebuah konsortium bakal diwujudkan bagi membolehkan golongan penjawat awam membeli barang keperluan asas pada harga rendah. Untuk tujuan itu, Pertubuhan Kesatuan Pekerja-Pekerja di dalam Perkhidmatan Awam QPEX bersama-sama Angkasa berusaha memanfaatkan lebih 25,000 kedai milik koperasi sedia ada. Kami boleh memberi ataupun membantu ataupun boleh menggunakannya secara kepada kumpulan sasar secara terus, tidak kepada sekumpulan-sekumpulan yang mengambil kesempatan di atas penama subsidi bersasar ataupun peruntukan-peruntukan yang dikeluarkan oleh kerajaan, tetapi akhirnya kumpulan tersasar terlepas kerana tidak ada satu saluran-saluran yang lebih menjurus kepada kumpulan sasar sebagaimana yang telah pun dibuat oleh pihak Angkasa. Jelas beliau, pihaknya mengenal pasti lebih 800,000 penjawat awam tergolong dalam kumpulan B40, terutama grade 19 dan ke bawah. Terdapat 100 jenis barang keperluan harian ditawarkan oleh koperasi dengan harga jualan lebih rendah berbanding harga pasaran. 175 anggota Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN-HGP Terengganu digerakkan bagi memantau harga barang menjelang perayaan Tahun Baru Cina. Pengarahnya Sahrudin Muhammad Kia berkata ia melibatkan 117 pegawai penguat kuasa dan 58 pegawai pemantau harga yang akan sentiasa melakukan pemantauan. Jelas beliau, pelbagai inisiatif turut dilakukan bagi memastikan bekalan makanan mencukupi. Antaranya skim harga maksimum musim perayaan dan skim harga maksimum keluarga Malaysia.
Kalau di peringkat pasaraya, kita benarkan pasaraya untuk buat kawalan secara kendiri. Kawalan kendiri ini sebenarnya untuk memastikan supaya pengguna dapat apa ni, ramai pengguna akan mendapat manfaat daripada agihan bekalan berkenaan. Jadi kita tak nak nanti apa ni, kalau kita tak ada kawalan kendiri sedemikian, ada pihak-pihak yang ambil kesempatan untuk apa ni mendapatkan bekalan yang begitu banyak sedangkan penggunaan dia tidaklah seperti mana yang pembelian yang dibuat. Sekiranya terdapat kekurangan bekalan atau kenaikan harga barang, orang ramai boleh membuat aduan kepada KPDN HEP seluruh negeri. Bersua kembali. Jabatan Mineral dan Geosains Kedah bercadang memasang sistem amaran awal EWS aliran puing atau debris di Titi Hayun Yan. Keperluan itu susulan kejadian kepala air dan banjir kilat di lokasi berkenaan Ogos tahun lepas. Cadangan pemasangan sistem itu kata Pengarah Pusat Pencegahan dan Kesiapsiagaan Bencana DPPC, Universiti Teknologi Malaysia UTM, Dr. Kamarul Azhari Razak merupakan projek rintis pembangunan sistem amaran awal termaju di Malaysia. Ia sekaligus menyokong komitmen Malaysia kepada sasaran global 2030, Pertubuhan Bangsa Bersatu mengenai pengurangan risiko bencana UNDRR. Pemasangan EWS itu juga dijangka akan memberi manfaat kepada komuniti setempat. Beliau berkata demikian pada sesi taklimat dalam talian berkaitan kajian pemetaan kawasan berisiko kejadian tanah runtuh dan aliran debris di kawasan Gunung Jerai dan cadangan pemasangan sistem amaran awal EWS aliran debris di Wisma Darul Aman Alostar. Tapak pelupusan sampah Pulau Burung Nibong Tebal yang terbakar sejak 12 Januari lalu kini diisytihar sebagai kawasan bencana tahap 1. Ia berikutan asapnya yang mengeluarkan toksik membahayakan kesihatan. Ketua Polis Daerah Seberang Perai Selatan Superintenden Lim Chong Chen berkata pengisytiharan itu diputuskan jawatankuasa bencana daerah susulan pencemaran udara yang mengancam kesihatan penduduk. Diwater kan, cuma orang kata declare, bukan gazetted. So kawasan yang diisytiharkan dia cuma di pusat Hulu Pasar Sampal. Itulah tempat saja yang diisytiharkan. Sebagai apa kawasan tu bencana. Jadi bila kawasan tu dah diisytiharkan sebagai bencana dengan asap yang keluar daripada situ, kesannya akan membawa kepada kawasan sekitar. Sementara itu, Pengarah Jabatan Alam Sekitar Sharifah Zakiah Said Sahab berkata kepekatan tahap pencemaran udara sudah berkurang dan menunjukkan perkembangan positif. Parlimen perlu memain peranan bagi mengimbangi kuasa badan penguat kuasa. Ia merupakan inisiatif bagi mengelakkan badan penguat kuasa daripada terus terdedah kepada kuasa eksekutif atau pengaruh luar sekaligus mengekang penularan gejala rasuah dalam kelompok tersebut. Pengerusi Jawatankuasa Khas mengenai rasuah JKMR yang juga Speaker Dewan Negara Tan Sri Dr. Rais Yatim berkata Parlimen perlu diberi kuasa mengawasi kes rasuah agar siasatan lebih telus dapat dijalankan. Tuntutan undang-undang sekarang ialah mesti dijalankan ikhtiar bagaimana kerajaan bersih, pentadbiran bersih, penguatkuasaan bersih. Jadi dalam situasi untuk membersihkan ini semua, mesti ada azam politik. Sekiranya kita tutup mata sebelah, biarkan saja rasuah ini berlaku, dari kecil kepada yang besar, kita akan jadi bangsa yang ranap. Rakyat tak dapat dibela sebab hasil besarnya masuk ke dalam poket mereka yang berkuasa. Lama-kelamaan kita akan jatuh mudarat besar. Jadi ini kita harus ambil iktibar dan mula melihat penguatkuasaan.
Ahli Parlimen Muar Syed Saddiq Syed Abdul Rahman mengekalkan pengakuan tidak bersalah atas empat pertuduhan pecah amanah menyalahgunakan wang sumbangan dan pengubahan wang haram. Beliau membuat pengakuan di hadapan Hakim Muhammad Zaini selepas permohonannya untuk memindahkan kes dari Mahkamah Seksyen ke Mahkamah Tinggi dibenarkan pada 25 November tahun lalu. Pada prosiding berkenaan, 24 Mac ditetapkan bagi pengurusan kes. Mahkamah turut memutuskan 22 hari tempoh perbicaraan kes bermula 7 Jun sehingga 22 Julai depan yang telah dipersetujui oleh kedua-dua pihak. Hakim menasihatkan Syed Saddiq lebih berhati-hati apabila mengeluarkan kenyataan di media sosial berhubung kesnya di mahkamah. Sebelum itu, Timbalan Pendakwa Raya Wan Shaharuddin turut menasihati bekas Menteri Belia dan Sukan itu untuk tidak mengeluarkan sebarang kenyataan mempertahankan dirinya sebelum perbicaraan bermula. Bagaimanapun, Peguam Gobind Singh Deo yang mewakili Syed Saddiq mengambil maklum teguran hakim berkenaan. Tiga lelaki tempatan ditahan dipercayai dalang sindiket memperdagangkan dan penyeludupan manusia. Ketua Polis Daerah Bentul Superintendent Zaiham Muhammad Kaha berkata serbuan dibuat bahagian siasatan jenayah IPD Bentul di Genting Highlands Jumaat lalu. Kesemua suspek berusia antara 30 tahun hingga 52 tahun didapati mempunyai pelbagai rekod jenayah dan dadah. Dalam serbuan, pihak polis juga berjaya menyelamatkan empat wanita warga negara asing berusia 26 hingga 41 tahun dan kesemua mereka dihantar ke rumah perlindungan di ibu negara. Polis turut merampas telefon bimbit pelbagai jenama, dua buah kenderaan jenis Nissan Almera dan Toyota Vios, wang tunai RM2,156, enam kondom pelbagai jenis, enam kad SIM dan tiga beg pelbagai jenama. Kesemua suspek ditahan di bawah Seksyen 12 Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran Atip SOM 2007 dan direman sehingga 21 Januari depan. Tindakan akan diambil ke atas semua nelayan warga negara asing yang masih gagal memohon pas lawatan kerja sementara PLKS bermula bulan ini. Ketua Pengarah Imigresen Datuk Seri Khairul Zaimi Daud berkata tindakan itu selaras keputusan mesyuarat jawatankuasa bersama antara Menteri Dalam Negeri dan Menteri Sumber Manusia mengenai pengurusan pekerja asing. Beliau melalui satu kenyataan memaklumkan moratorium untuk memperolehi PLKS diberikan kepada warga negara asing yang bekerja di atas vessel penangkapan ikan tempatan sehingga 31 Disember lalu sahaja. Kini PLKS jangka pendek adalah diwajibkan bagi mereka. Sehingga 31 Disember lalu, 6,000 permohonan PLKS nelayan asing telah diluluskan. Jabatan Imigresen Malaysia menasihatkan semua majikan memastikan semua pekerja masing-masing memiliki PLKS yang sah tanpa melalui pihak ketiga. Segmen sukan. Saudara, bahang aksi Sukan Olimpik Musim Sejuk 2022 kini mula dirasai kontingen Malaysia. Majlis penyerahan Jalur Gemilang yang berlangsung hari ini juga bagaikan membakar semangat dalam kalangan atlet negara. Jalur Gemilang disampaikan Presiden Majlis Olimpik Malaysia Tan Sri Muhammad Nurza Zakaria kepada Chef de Mission Moira Tan Siu Si. Malaysia menghantar dua wakil bagi edisi kali ini menerusi penyertaan Jeffrey Webb dan Arwin Idami Salihuddin. Kedua-dua atlet acara Alpine Ski itu masing-masing bakal bertanding dalam acara slalom lelaki dan wanita. Ini juga merupakan penyertaan kedua Malaysia dalam Olimpik musim sejuk selepas Pyeongchang 2018. Temasya 4 tahun sekali itu dijadualkan berlangsung pada 4 hingga 20 Februari depan.
Presiden Persatuan Badminton Malaysia BAM Tan Sri Muhammad Nurza Zakaria mengesahkan telah menerima surat keluar BAM daripada pemain perseorangan Li Zijia pada 11 Januari lalu. Menurut beliau, keputusan sama ada Zijia akan terus bersama BAM atau sebaliknya akan diumumkan pada Jumaat ini. Jelas Tan Sri Muhammad Nurza, pihaknya telah cuba memujuk Zijia kerana tidak mahu kehilangan pemain tersebut. Antara alasan Zijia untuk tidak mahu bersama skuad kebangsaan kerana gagal melihat dirinya sebagai pengganti kepada bekas pemain nombor satu dunia negara, Datuk Lee Chong Wei. Namun beliau mengatakan bahawa beliau bukan Datuk Lee Chong Wei, beliau tidak boleh tahan pressure. Beliau rasa memahukan mencapai apa yang beliau inginkan dengan cara beliau sendiri dan space dengan beliau sendiri tanpa kengkangan ataupun regimented ni. So kita, I think we respect views of everyone. Pencapaian membanggakan yang pernah diraih Zijia sepanjang bersama BAM adalah menjuarai kejohanan All England pada 2021. Sementara itu, Tan Sri Muhammad Nurza akui kecewa dengan keputusan pemain ranking ketujuh dunia itu. Jelas beliau, BAM telah melakukan segalanya termasuk mencari dana mencukupi bagi menghantar jago perseorangan lelaki itu bertanding di luar negara. Tentu saja kita rasa kecewa sebab masa kita kata kita cari siapa lepas Chong Wei, everyone will chip in, cari kita punya cash flow, betulkan keadaan untuk produce who's another one. Ya, semua orang kata stakeholder ataupun dalam rumah, adik-beradik ke semua cari duit untuk hantar orang ni pergi jadi graduate, satu lagi dia berjaya atas dasar dia berjaya untuk bantu adik-adik dia. Ya. So, kalau bila kita dah bantu, untuk you bantu adik-adik you, tapi satu hari you cakap, okey tak apalah, saya pun ada haluan saya lain, apa kita boleh buat? Saudara, berita tengah malam berakhir di sini. Keluarga Malaysia kekal amal SOP, lindung diri, lindung semua. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita RTM di berita.rtm.gov.my. Saya Nur Alis mengucapkan salam hormat dan selamat malam.